A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu 'alal anbiya'i wal mursalin wa 'ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan sidang pendengar radio IKIM yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang pertamanya saya memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya dapat lagi insya-Allah kita bersua kembali di dalam rancangan Pondok Warisan. Saya terlebih dahulu mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia atas ruang yang diberikan pada diri saya untuk sama-sama kita meneruskan perbicaraan hadis 40 yang dihimpun oleh Imam An-Nawawi. Pada malam ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, insya-Allah kita akan melihat hadis yang ke-26 daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu sulama minan nas alaihi sadaqatun kulla yawmin tatlu'u fihi syamsu ta'dilu baina ithnaini sadaqatun wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha aw tarfa'u lahu mata'ahu sadaqatun wal kalimatu thayyibah sadaqatun wa bikulli khatwatin tamshiha ila as-salati sadaqatun wa tumitul adha 'anit tariq sadaqatun. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sidang para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hadis ini adalah antara hadis-hadis yang dipilih oleh Imam An-Nawawi yang dapat dijadikan panduan di dalam kehidupan kita sebagai seorang Islam. Saya terjemahkan terlebih dahulu hadis ini yang bermaksud terjemahannya lebih kurang sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap sulama, setiap anggota-anggota yang ada pada diri manusia itu ada sedekah yang perlu diberikan ke atasnya pada setiap hari terbitnya matahari. Anda mendamaikan di antara dua golongan yang bertelagah itu adalah suatu sedekah, dan anda membantu seseorang Muslim pada kenderaannya, iaitu anda mengangkatnya ke atas kenderaannya atau anda mengangkat barang-barangnya adalah sedekah. Dan begitu juga kalimah-kalimah yang baik yang dituturkan oleh seseorang itu adalah sedekah. Dan setiap langkah yang anda melangkahinya untuk menunaikan sembahyang adalah sedekah. Dan anda mengenepikan sesuatu yang boleh menyakiti manusia daripada laluan orang ramai itu adalah sedekah. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam hadis ini kalau kita perhalusi, kita renungi dengan minda yang terbuka seperti hadis-hadis yang lalu, terdapat banyak pengajaran yang dapat kita jadikan panduan di dalam kehidupan kita. Dan di sini saya cuba perjelaskan berdasarkan penjelasan para ulama secara ringkas dalam masa yang diberikan. Yang pertamanya kata para ulama, hadis ini mengambil perhatian kita terhadap salah satu daripada ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang amat luar biasa yang dapat di dalam diri kita. Di dalam hadis ini terdapat perkataan sulama. Sulama di sini merujuk kepada anggota-anggota badan kita, dan secara khususnya juga sulama ini kata para ulama merujuk kepada mafasil, iaitu sendi-sendi yang ada di dalam diri kita.
Ini bermakna kalau kita cuba merenungi diri kita sebagai seorang manusia, kita lihat anggota kita, kita lihat sendi-sendi. Apa maksud sendi itu? Adalah bahagian yang menghubungkan antara tulang-tulang. Jadi kalau kita tengok dalam diri kita ni memang banyak sendi. Malah menurut satu hadis, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khuliqal insan ala sittina wa salasami'ah mafsil, fa fi kulli mafsil sadaqatun." Yang bermaksud manusia ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dibina manusia itu berdasarkan 360 sendi, dan pada setiap sendi itu adanya sedekah yang perlu diberikan. Jadi kalau kita tengok pada diri kita pada malam ini, diri kita ni adalah satu ciptaan yang amat hebat yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diri kita dijadikan oleh anggota-anggota tulang yang dihubungkan dengan sendi-sendi. Alangkah uniknya sendi-sendi yang Tuhan jadikan itu. Kalau seandainya dengan adanya sendi itulah, dengan adanya sendi pada anggota-anggota badan kita ni, 360 sendi ni memungkinkan kita bercakap, menulis, bergerak, berjalan. Andai kata sendi-sendi ini tidak ada, tidak diwujudkan oleh Allah dalam anggota badan kita, maka sudah pasti kita tidak dapat mengecapi nikmat yang kita rasahi itu. Sebab tu yang pentingnya di sini, yang perlu ditegaskan, kata para ulama, sebagai manusia kita kena merenungi, kita kena merenungi ciptaan Allah yang ada dalam diri kita. Dengan kita merenungi bab sendi saja yang Tuhan jadikan dalam diri kita, kita akan nampak betapa agung dan betapa hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Itu bersesuaian dengan firman Allah, wa fi anfusikum afala tubsirun, dan di dalam diri-diri kamu apakah kamu tidak perhatikan. Sebab itu para pendengar yang dirahmati Allah, sebab itu dalam Islam kita ada konsep tafakur. Maknanya kalau kita berfikir tentang ciptaan Allah yang ada pada diri kita itu sendiri, kita melihat bagaimana Allah menjadikan diri kita, bagaimana Allah menjadikan anggota badan kita, bagaimana Allah menjadikan sendi-sendi yang menghubungkan tulang-tulang yang ada diri kita, dan dengan sebab itu kita dapat menikmati kehidupan ini. Maka dengan hati yang insaf, kita boleh nampak kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan diri kita sebagai manusia. Sebagai contohlah di dalam ayat yang lain, di dalam surah Al-Qiyamah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, surah Al-Qiyamah ayat 4, "Bala qadirina ala an nusawwiya bananah." Yang bermaksud bahkan Allah Subhanahu wa taala itu benar-benar berkuasa untuk menyusun kembali jari-jari manusia. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, merenungi ciptaan diri kita sebagai manusia ini sebenarnya adalah antara pintu-pintu yang boleh membuka minda dan jiwa kita untuk mengenali dengan lebih dekat lagi Allah Subhanahu wa taala. Sidang para pendengar yang dirahmati Allah, di sebalik nikmat anggota badan kita, sendi, tulang yang dijadikan oleh Allah, kerana itulah berdasarkan hadis ini kita ada kewajipan untuk menyatakan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat yang amat besar ini. Bila sebut bab sendi ni, saya baru teringat dalam kehidupan kita ni, kita selalu bertemu dengan orang sakit sendi, misalnya sakit sendi lutut, sakit sendi jari, sakit sendi bahu. Jadi bila sendi itu menjadi masalah, terasa hilangnya kebahagiaan dan keseronokan dalam hidup. Sebab itu kita sebagai seorang Islam kena banyak-banyak bersyukur pada setiap hari di atas nikmat apa? Bukannya nikmat harta benda, tak masuk lagi itu. Nikmat anggota badan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala merupakan nikmat yang paling besar yang perlu kita syukuri sebagai seorang Islam. Sebagai contohlah, saya buat contoh yang lain. Misalnya buah pinggang, dia mempunyai peranan yang sangat besar untuk mencuci darah, mengeluarkan racun-racun dan toksik daripada darah kita. Andai kata buah pinggang kita rosak, maka sesungguhnya buah pinggang itu tidak dapat sama sekali digantikan oleh teknologi secanggih mana sekalipun, tidak dapat menandingi buah pinggang yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Disebabkan terlalu agung dan besarnya anggota badan kita yang Tuhan bagi. Sebab itulah dalam hadis ini Nabi SAW mengajar kita untuk bersyukur kepada Allah, di atas setiap anggota-anggota badan yang Tuhan anugerahkan kepada kita. Bagaimana cara kita bersyukur? Dalam hadis ini Nabi ajar kita bersyukur dengan kita bersedekah yang mewakili setiap sendi-sendi yang ada ataupun anggota-anggota anugerah Allah yang ada di dalam badan kita. Sebab itu dalam hadis ini Nabi sebut setiap anggota yang ada di dalam diri kita alaihi sadaqatun. Kita mesti merealisasikan kesyukuran kepada Allah
terhadap anggota badan kita itu dengan sedekatun, dengan kita memberi sedekah pada setiap hari di mana terbitnya matahari. Ini bermakna bila dalam hadis ini disebut setiap hari terbit padanya matahari, ini bermakna apabila Allah Subhanahu Wa Taala memberikan hari baru kepada kita, sebagai contohnya besok pagi kita bangkit, itu adalah hari baru kepada kita. Kita bangkit dalam keadaan sihat, dalam keadaan segar, tulang kita elok, sendi kita elok, kita boleh menjalankan tugas. Maka setiap kali apabila terbitnya matahari, maka di sana ada kewajipan kita untuk menyatakan kesyukuran kita kepada Allah, iaitu dengan kita melakukan sedekah yang mewakili anggota badan kita. Itu adalah satu perkara. Dan kita jangan lupa, di dalam Islam setiap kali la in syakartum la azidannakum, setiap kali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka setiap kali itu juga Allah Subhanahu Wa Taala akan menambahkan lagi nikmatnya kepada diri kita. Dan sebagaimana yang pernah kita sebut, nikmat yang Allah berikan kepada manusia itu tidak akan habis-habis selama mana kita memohon kepadanya, ataupun dengan bahasa lain, selama mana kita bersyukur kepada Allah, Allah akan menambahkan nikmat tersebut. Sebab itu di dalam hadis ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, di dalam hadis ni dia ada konsep bersyukur kepada Allah. Di dalam membahaskan hadis ini, para ulama mengatakan bersyukur kepada Allah itu dapat dibahagikan kepada dua. Yang pertama, para ulama menyatakan bersyukur yang pertama disebut sebagai asyukrul wajib. Okey, yang kedua disebut sebagai asyukrul mustahab. Syukur yang wajib ini bermaksud apa? Syukur yang wajib kepada Allah ini bermaksud kita berusaha menunaikan semua perkara-perkara yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke atas diri kita, dan kita meninggalkan semua perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan bahasa yang lebih mudah, kalau kita melaksanakan apa yang diwajibkan di dalam Islam, benda-benda yang wajib dan fardu ain itu, dan kita meninggalkan perkara-perkara yang diharamkan dalam Islam, maka di saat itu kata para ulama, artinya kita telah pun bersyukur di atas nikmat kesihatan, dan bersyukur di atas nikmat kesihatan dan anggota badan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan begitu juga kata para ulama, dengan kita menjauhkan diri kita daripada perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Sebagai contoh, kita tidak gunakan mata kita untuk melihat bahan-bahan lucah sebagai contohnya, maka itu artinya kita telah bersyukur terhadap nikmat mata kita. Kita tidak menggunakan kaki kita untuk pergi ke kelab malam, berhibur, bercampur bebas lelaki perempuan, itu berarti kita telah bersyukur terhadap nikmat kaki. Kerana ada di sana satu hadis Nabi SAW, secara ringkasnya disebut fal yumsik an syarri fa innahu lahu sadaqatun. Hendaklah seseorang itu menahan dirinya daripada perkara-perkara yang tidak baik, perkara-perkara yang jahat, maka penahanan diri daripada perkara yang tidak baik itu adalah sedekah untuk dirinya. Kerana itu kita faham, bila kita tahan anggota-anggota yang dianugerahkan oleh Allah ini daripada perkara yang haram, perkara yang tidak disukai oleh Allah, kita tahan tangan kita ini daripada mengambil rasuah sebagai contoh, maka kita telah bersyukur terhadap nikmat tangan ini. Kita tahan apa saja anggota badan kita daripada benda yang tidak diredai oleh Allah, maka kita telah bersyukur. Itu syukur yang wajib, kata para ulama. Kemudian para ulama meneruskan perbicaraan dengan menyatakan selain daripada syukur yang wajib, untuk menambahkan lagi nikmat Allah terhadap hidup kita, terhadap diri kita, agar anggota badan kita ini sentiasa diberkati oleh Allah, ditambah-tambahkan lagi nikmat anggota badan ini. Para ulama menyebut ada juga yang disebut sebagai syukur mustahab. Syukrun mustahabun itu bermaksud selain daripada kita melakukan perkara yang wajib, kita tunaikan juga perkara-perkara yang disebut sebagai nawafil at-ta'at, perkara-perkara sunat. Jadi dengan memperbanyakkan lagi kita melakukan perkara-perkara yang sunat di dalam Islam, seperti kita membaca Al-Quran, kita melihat Al-Quran, kita menggerakkan kaki kita ke masjid sebagai contoh, kita gunakan tangan kita untuk memegang kitab-kitab agama sebagai contoh, itu semua syukur sunat yang akan menambahkan lagi nikmat Allah
ke dalam diri kita. Sebab itulah di dalam hadis ini, maknanya di sini kita faham, maknanya kita faham yang pentingnya kita wajib bersyukur kepada Allah, dan salah satu daripada kaedah kita bersyukur pada Allah adalah seperti yang baru saya sebut, kita tunaikan apa yang diperintahkan oleh Allah, kita tunaikan amalan-amalan sunat. Dan begitu juga walau bagaimanapun di dalam hadis yang sedang kita bicarakan pada malam ini, Nabi SAW memberikan panduan kepada kita terhadap boleh disebut beberapa amalan-amalan utama yang dianggap sebagai sebesar-besar sedekah dalam kehidupan kita sebagai orang Islam. Maknanya di dalam hadis ini ada beberapa panduan yang Nabi memberikan tips yang boleh dijadikan pelengkap kepada penyataan kesyukuran kita kepada Allah di atas nikmat kesihatan yang kita dapat tu. Yang pertama disebut dalam hadis ini ialah, ini penting, iaitu kita cuba al-adlu bainal mutakhasimaini wal mutahajiran. Yang pertama Nabi sebut dalam hadis ini ialah kita cuba mendamaikan dua golongan yang bertelagah ataupun bermusuhan. Maka ini adalah sebesar-besar sedekah yang dapat kita berikan kepada orang-orang yang bersedekah itu. Di sini kita dapat melihat bagaimana Islam, di sini kita faham bagaimana Islam amat menitik beratkan perdamaian dalam kehidupan kita sebagai seorang Islam. Kalau kita dapat memainkan peranan sebagai seorang Muslim yang mendamaikan, itu penting, mendamaikan pihak-pihak yang bertelagah, umat Islam yang bertelagah, maka ini adalah sedekah yang paling besar yang disebut secara nyata sini oleh Nabi SAW. Begitu juga kita faham di sini sebagai seorang Islam, dalam masyarakat, untuk mencapai makam sedekah ini, maka kita jangan sekali-kali menjadi golongan yang boleh membawa kepada perpecahan sesama umat Islam. Kita mesti berfikir bagaimana kita dapat mendamaikan sesama umat Islam. Kita mesti pastikan apa yang kita cakap, apa yang kita cadangkan, apa yang kita cadangkan kepada masyarakat, semua bersifat sesuatu yang dapat membawa perdamaian kepada umat Islam, sesuai sangatlah dengan firman Allah Subhanahu wa taala, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, surah Al-Hujurat ayat 10, yang bermaksud hanya saja orang-orang Islam itu bersaudara, maka damaikanlah di antara saudara kamu. Jadi sidang para hadirin yang dirahmati Allah, dalam satu hadis yang lain, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbirukum bi afdal min darajatis salati was-siyami was-sadaqah, qalu bala, qala islah dzatil bayyin, yang bermaksud inginkah aku khabarkan kepada kamu, wahai sahabatku, dengan suatu amalan yang lebih utama daripada bersolat, daripada puasa dan daripada bersedekah. Lalu para sahabat menjawab, bahkan ya Rasulullah. Lalu Nabi menjawab, mendamaikan umat Islam yang sedang bersengketa. Jadi di sini kita fahamlah bahawa peranan apa saja yang kita lakukan yang berniat untuk mendamaikan umat Islam, kerana di situlah terletaknya kekuatan dan keutuhan umat Islam. Sebab besar sangat dia punya kepentingan tu. Maka itu adalah sebesar-besar sedekah yang dapat kita berikan kepada masyarakat kita. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua yang disebut juga di dalam hadis ini ialah i'anatur rajul fi dabbati. Mudah saja. Maksud dia dalam hadis ini bermaksud membantu saudara Islam pada perkara yang berkaitan dengan kenderaannya. Di sini maksudnya apa, kata para ulama? Maksudnya antara sedekah yang kita boleh mendatangkan pahala kepada hidup kita ialah kita membantu saudara-saudara kita dalam perkara-perkara yang menjadi keperluan diri dia. Jadi di sini kita faham Islam ni dia melihat ibadat ni satu skop yang luas. Maknanya Islam ni mengajar kita supaya kita ni tidak menjadi orang yang hanya mementingkan diri kita. Ibadat di dalam Islam ni bukan setakat kita duduk di dalam masjid, kita semayang, kita berzikir sampai berjam-jam, tetapi juga ibadat di dalam Islam perkara yang amat dicintai oleh Allah dan Rasulnya berdasarkan hadis ini juga, yang dianggap sebagai sebesar sedekah ialah kita membantu orang-orang yang berhajat, orang-orang yang di dalam kesusahan. Kita membantu orang yang kesusahan, itu juga antara sebesar-besar sedekah yang boleh kita berikan kepada masyarakat. Mungkin saya boleh sebut sini, mungkin dalam konteks mungkin dalam konteks sebuah negara macam Malaysia ni, mungkin apa saja usaha-usaha yang
dilakukan oleh pihak berkuasa ataupun oleh pihak kerajaan untuk membantu kehidupan masyarakat, untuk membantu rakyat, maka itu bagi saya termasuk dalam pengertian memberi bantuan dan menunaikan keperluan rakyat jelata, maka itu adalah sebesar-besar sedekah yang dapat diberikan. Jadi sini kita nampaklah kalau macam kita ni sebagai seorang ahli politik, sebagai seorang yang berhormat misalnya, jadi mungkin antara sumbangan yang boleh diberikan oleh orang-orang yang diberikan kuasa ini adalah memikirkan bagaimana boleh membantu untuk menyelesaikan keperluan-keperluan rakyat. Ini adalah sebesar-besar sedekah menurut hadis ini. Kemudian yang ketiga, kita lihat dalam hadis ini juga yang termasuk dalam sebesar-besar sedekah terhadap anggota badan kita, yang disebut oleh hadis ni secara jelas ialah al-kalimah at-tayyibah. Al-kalimah at-tayyibah ni artinya ucapan-ucapan kita yang baik-baik, yang ada nilai, kalaupun tak wajib dia adalah sunat. Jadi ucapan-ucapan yang baik ini kata para ulama termasuklah kita memberi salam, kita bertasbih, kita mengucapkan ucapan-ucapan yang baik, kita menghindarkan lidah kita daripada mengumpat, daripada mencaci, daripada mengeluarkan ucapan-ucapan yang boleh menyakiti orang. Jadi kalau kita jaga apa yang kita tuturkan, kita cakap benda-benda yang baik, benda-benda yang ada nilai baik menurut hukum syarak, maka itu sebenarnya adalah sedekah. Apa yang kita cakap tu, apa yang terhambur daripada mulut kita tu akan menjadi sedekah yang akan mendatangkan pahala, kepada diri kita. Malah kalau kita lihat dalam sepotong ayat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Fatir ayat 10, ilaihi yas'adul kalimut thayyib wal amalus salih yarfa'uhu. Disebut secara khusus kepada Allah lah akan terangkatnya ungkapan-ungkapan yang baik dan amalan-amalan yang soleh yang Allah akan mengangkat kepadanya. Jadi dalam ayat ini disebut secara khusus al-kalim at-tayyib itu adalah kalimah-kalimah yang baik. Ini menunjukkan kepada kita betapa pentingnya dalam kehidupan Islam itu kita menjaga lidah kita, iaitu kita tidak menuturkan lidah kita melainkan kalimah-kalimah yang baik, yang ada nilai baik dan pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nescaya dia akan menjadi sedekah yang amat bermakna kepada diri kita. Kemudian yang keempat juga yang disebut sebagai yang boleh mendatangkan pahala yang besar dalam kehidupan kita sebagai seorang Islam, dalam hadis ini disebut al-masyu ila solah, iaitu kita menggerakkan kaki kita berjalan kaki menuju ke masjid dengan tujuan untuk mendirikan sembahyang. Jadi kita nampak keseimbangan yang disebut dalam hadis tadi. Nabi SAW meletakkan sedekah itu dalam bentuk menjaga hubungan sesama manusia. Itu adalah penting dan pokok. Kemudian Nabi menceritakan juga antara yang mendatangkan sedekah besar kepada hidup kita juga adalah kita menggerakkan kaki kita menuju ke masjid dengan tujuan untuk kita menunaikan sembahyang, di mana setiap langkah yang kita langkahi itu akan menambahkan darjat kita di sisi Allah dan mengurangkan dosa kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Menurut satu riwayat, sidang pendengar yang dirahmati Allah, telah berlaku dalam satu peristiwa di mana Banu Salamah mereka tinggal agak berjauhan daripada masjid. Jadi mereka berhasrat untuk berpindah kurbal masjid, hampir dengan masjid, supaya senang nak pergi ke masjid. Jadi bila benda ni sampai ke pengetahuan Nabi SAW, bila Nabi tahu ada segelintir para sahabat yang berhasrat untuk pindah tinggal hampir dengan masjid, lalu Nabi SAW bersabda, ya Bani Salam, diyarukum tuktabu atharukum, diyarukum tuktabu atharukum. Maksudnya, wahai Bani Salam, tetaplah kamu tinggal di rumah kamu yang sekarang ini, walaupun agak jauh daripada masjid. Sebab apa? Nabi bagi dia punya alasan, tuktab atharukum, maksudnya setiap langkah yang kamu langkahi itu akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak sia-sia setiap langkah yang kita langkahi dalam kita nak pergi ke masjid dengan niat untuk mendirikan sembahyang akan mendatangkan pahala dalam kehidupan kita. Begitu juga ada sepotong hadis yang lain di mana Nabi SAW bersabda, inna lakum bikulli khatwah darajatan. Sesungguhnya untuk kamu, bagi setiap langkah yang kamu langkahi untuk pergi menunaikan sembahyang di masjid itu, akan adanya satu darjat
bertambahnya satu jadat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita nampaklah selain daripada kita mendamaikan sesama manusia, selain daripada kita menjaga tutur kata kita sebagai sedekah yang akan mendatangkan pahala kepada diri kita, begitu juga kita juga kena melatih diri kita untuk membiasakan melangkahkan diri kita ke masjid, dan dia akan menjadi sesuatu yang akan menjadi sedekah dan meningkatkan lagi darjat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang kelima, perkara yang disebut oleh hadis ini yang boleh menjadi pahala sedekah terhadap diri kita, disebut dalam hadis ini sebagai imatah al-adha 'anil tariq. Imatah al-adha 'anil tariq ni dari segi bahasa mudahnya ialah kita cuba menghindarkan perkara-perkara yang boleh mengganggu laluan orang ramai. Jadi di sini kita lihat, maknanya apa saja perkara yang kita lakukan, kata para ulama, yang bertujuan untuk menghindarkan gangguan, bahaya, bencana daripada laluan orang ramai, itu dianggap sebagai suatu amalan yang mendatangkan sedekah ke atas diri kita. Jadi di sini kita faham maknanya falsafah ni apa? Falsafahnya kita faham maknanya Islam ni dia menggalakkan kita menitik beratkan bukan saja hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi juga pada masa yang sama Islam juga menggalakkan sangat supaya kita menitik beratkan kehidupan kita sesama manusia, di mana dengan kita menghindarkan al-aza 'anil tariq, dengan kita menghindarkan perkara yang boleh menyakiti hati orang Islam, kita diberikan pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Menurut para ulama, menurut sebahagian ulama, menghindarkan perkara yang berbahaya di jalanan ini, menurut sebahagian ulama ditafsirkan dengan maksud yang lebih luas lagi. Maksudnya kita juga boleh memainkan peranan untuk menutup, boleh kita seharusnya memainkan peranan untuk menutup perkara-perkara yang boleh membawa kemudaratan kepada masyarakat. Menurut setengah ulama juga dia merangkumi juga at-tariq al-ma'nawi. Misalnya kita berusaha untuk menutup pusat-pusat pelacuran. Ini lagi penting. Kalaulah misalnya benda yang mudarat di jalan itu pun dianggap dapat pahala, apatah lagi kalau perkara-perkara mudarat yang lebih besar lagi yang boleh mengancam keutuhan umat Islam. Misalnya kita berusaha untuk menutup pusat-pusat perjudian. Ini adalah benda yang sangat besar pahalanya dalam Islam. Kita berusaha untuk menutup pusat-pusat pelacuran yang menjadi sebab rosaknya masyarakat. Kita berusaha untuk menutup pusat-pusat hiburan yang tidak meraihkan hukum syarak. Jadi ini juga kata para ulama yang saya nak tegaskan pada malam ini. Ini juga kata para ulama antara sedekah yang paling besar yang boleh kita berikan kepada masyarakat. Apa dia? Iaitu kita berusaha untuk menghindarkan umat Islam daripada terjebak, bukannya terjebak ke dalam perkara-perkara yang boleh membuatkan sakit fizikal mereka, tetapi daripada terjebaknya mereka ke dalam perkara-perkara yang boleh membawa kemudaratan kepada agama mereka, seperti pusat-pusat yang tidak baik, pelacuran yang baru saya sebut. Ini juga antara sedekah yang paling besar yang boleh kita berikan, ataupun terutamanya oleh pihak-pihak yang pegang kuasa, yang boleh mereka sumbangkan kepada masyarakat. Inilah antara yang dapat juga difahami daripada hadis ini, kata para ulama dalam menjelaskan hadis ini. Dan begitu juga sebagai ringkas katanya lagi saya nak sebut sini, dalam menunaikan kesyukuran kita terhadap 360 sendi yang ada dalam diri kita ini, para ulama mengatakan antara amalan yang boleh kita lakukan menurut satu hadis yang lain ialah kita melakukan sembahyang duha, kata para ulama. Ini berdasarkan hadis yang lain, di mana dalam hadis tersebut ada dinyatakan secara jelas, barang siapa yang menunaikan sembahyang duha di waktu pagi 2 rakaat, maka sembahyang duha itu dianggap telah merealisasikan kesyukuran seseorang itu terhadap anggota-anggota badannya. Sebab itulah dalam Islam, selain daripada sedekah-sedekah yang telah saya sebutkan tadi, yang termaktub di dalam hadis ini, maka sembahyang duha yang kita lakukan di waktu pagi 2 rakaat, kata para ulama, akan dianggap telah merealisasikan kesyukuran kita terhadap anggota-anggota badan yang merupakan sebesar-besar nikmat Allah. Kerana itulah tuan-tuan dan puan-puan, sebagai ringkas kata ni, dalam kehidupan kita ni, untuk kita mendapatkan pahala yang banyak, selain daripada kita menjaga sembahyang dan puasa dan zikir, kita jangan lupa kita kenalah banyak melakukan kebaikan sesama manusia. Sabda Nabi SAW, al-khalqu ayalullahi ta'ala wa ahabbun nas ilallahi ta'ala
ashfaquhum ala iyalihi. Cubalah kita renung hadis ini dan kita jadikan dia sebagai pegangan hidup kita. Apa? Sabda Nabi SAW, semua makhluk-makhluk yang ada di alam ini adalah iyalullah, adalah bagaikan keluarga Allah kita semua ni. Dan ahabbun nas ilallah, dan manusia yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, kata hadis ini, ashfaquhum ala iyalihi, yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala ialah manusia yang paling besar rasa kasih dan simpatinya terhadap sesama manusia dan sesama makhluk Allah. Jadi marilah kita, di samping kita beramal ibadat secara khusus, kita membanyakkan amalan-amalan, kita suburkan rasa kasih kita sesama manusia, membantu sesama manusia. InsyaAllah dengan sebab amalan sebegini, kita akan sentiasa dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ringkas katanya, sebagai seorang Islam kita hendaklah banyak bersedekah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan menambah-nambahkan lagi nikmat yang telah dianugerahkan kepada kita pada kita selama ini. Saya rasa tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah SWT, mungkin secara ringkas saja, banyak benda yang boleh dibicarakan sebenarnya, secara ringkas saja beberapa panduan-panduan berharga daripada hadis yang ke-26 yang dapat saya sampaikan pada malam ini, yang baik semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.